kedua. Iya. Kerana pada minggu lepas kita ada satu forum yang dihadiri oleh Datuk Sri Anwar dan Rosli Yaakob, bekas pengurus kanan Bank Negara, tentang skandal 30 bilion forex. Skandal 30 bilion kerana dianggarkan Malaysia rugi 30 bilion kerana judi dalam pasaran forex. Saya harap Tan Sri Noor boleh jawab kerana beliau yang merupakan ketua pasukan yang memperjudikan, ketua pasukan yang memperjudikan wang negara untuk main dalam pasaran forex, yang menyebabkan akhirnya kita kalah kepada George Soros dan rugi 30 bilion ringgit. Dia kena jawab kerana melibatkan wang yang begitu besar. Skandal yang paling besar 30 bilion ringgit. Kerugian 30 bilion ringgit. Sampai 30 bilion ringgit. Ini yang pertama. Satu lagi skandal yang dia kena jelaskan ialah dia punya setiausaha politik yang didakwa rasuah. Itu macam ada banyak perkara yang beliau harus jelaskan. Skandal-skandal sedemikian beliau harus jelaskan. Satu yang melibatkan dia secara langsung, skandal forex 30 bilion. Satu lagi ialah kes rasuah melibatkan setiausaha politik dia. Beliau tak boleh lari lagi daripada menjawab soalan ke atas kedua-dua skandal. Okay.